minha sim, a minha vida. Happy birthday to you. Miss Graham ni mah duduk di samping lama cuyin siapa? Khususnya tersebut ni dia gawat bi. Tu mah ye mui ni parti buat gula. Rose Garden hari mah cinta kerap cuci. Nubinya tangan ngah luri ne. Tu mah ye berita di tayar kejawat. Ni mah video yang lekau ni yang jual sah tamai sura lama cuyin siapa? Mui ni buat ni tu. Miss Graham ni mah suruh dua kopi buat gula buat dua cinta kerap apa? Di Miss Universe lewat mai si udah api dah dia. Air dan benda tu dia yang cina ni ye. Tu bagai le performance kau ngah hokai tu kene bungul le so. Benda dia api punya yang ni tu. And cuma benda dia isi ye jalan bot. Miss Graham jalan bot cina le benda dia si dulu. Cuma benda dia isi tu cuma kau bujo. Jadi cina bot. So hujung kali ni dia isi national stage mah belum bot. Performance ni lalu dua mili, lalu kalau dah makan kau ni result dia lebih naik ni sudah awe. Esok berita dia cium apa, cakap hari ini jam lupa. Cuan siapa mili buat gula, ini wen bawen, azani, wanne, cakap orang ni lebih nyata ni dia yau kejabi. Yang kau hari day truck kali, tapas nation ni konsen suh ni ni, cuan siapa jas sedeng susah kebare. Ikan pihdu doni laga ro, cuan siapa nyanyi temya du pihbi, siapa nau yang lupa dia lusu bare. ช่วยสิ่งอะไรที่ตัวอะไรนี่เนี่ยเลยอ่ะติดเบรกพี่เด็กสิ่งอะไรอ่ะมาจากที่ไหนเนี่ยตัวมันพี่พี่เอาตัวเด็กจริงเลยหรอสิสิ่งอะไรอ่ะมาจากที่ไหนเนี่ยคลีเลยตัวนี่ไงกินเนี่ยตัวมาเรียวเป็นความเลยเต็มไปหมดที่ช่างคลีเนี่ยมันช่วยช่วยช่างคลีสิโอ้เป็นความเลยได้โอ้ยันยังเก่าเนาะตัวยังไม่เทียบยารีอันนี้จะขาดเด็กจะช่างคลีเนี่ยมันดูแลเลยก่อนเนาะอะไรอย่างเราช่วยช่างคลีสิช่วยสิ่งอื่นตั้งเงี้ยเช่นนี้เนี่ยโอ
มีท่าสุดเนี่ยเนาะถ้าแต่วัวบ่เนาะถ้าแต่เราดีท่าไหนมาสิเนาะ